Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Apa kabar sahabat-sahabat sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Semoga sahabat-sahabat semua ada dalam rahmat serta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi kita pada hari ini dalam sesi tazkirah ataupun perkongsian ilmu bersama saya, yang mana saya akan menyampaikan sedikit tazkirah yang bertajuk hikmah menepati masa. Jika sebut dengan masa, sudah pasti semua sudah tahu tentang firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Asr yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Yang bermaksud wal 'asr, demi masa, innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian, illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat, kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, wa tawasaw bil haqq, dan berpesan-pesan dengan kebenaran, wa tawasaw bis sabr, dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Surah Al-Asr mengajar kita untuk peka dan prihatin dengan masa agar kita mengisi dengan sebaiknya. Imam Al-Syafi'i berkata tentang surah ini, seandainya manusia merenungi surah ini, nescaya surah ini telah mencukupkan mereka. Begitulah betapa pentingnya masa dalam kehidupan kita, sehingga kan pentingnya masa ini tidak boleh dikembalikan. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ungkapan Melayu dahulu kala sering mengaitkan masa dengan emas. Masa itu adalah emas. Mungkin pada masa dahulu masa ini nampak berharga dari segalanya. Benarkah sampai begitu sekali? Ada juga yang mengatakan masa ini lebih berharga daripada emas. Logiknya, emas yang hilang boleh dicari dan diganti semua. Tapi bagaimana dengan masa? Sedetik yang berlalu belum tentu boleh diganti dan dicari semua. Itu baru sedetik. Bagaimana dengan seminit, sejam dan selebihnya? Al-Syahid Hasan Al-Banna pula jelas mengatakan masa dengan kehidupan. Masa adalah sebuah kehidupan, dan kehidupan itu adalah masa yang dia habiskan bermula pada saat kelahiran hingga saat kematian. Antara hikmah menepati masa ialah yang pertama, seseorang yang menepati masa tidak akan menghadapi masalah. Contohnya apabila dia ingin menaiki kenderaan awam dan dia menepati masa, dia tidak akan ketinggalan dan tepat sampai pada masa yang dituju. Seterusnya, dengan menepati masa akan menanamkan sifat yang berdisiplin. Seseorang pekerja yang menepati masa juga tidak akan terlambat ke tempat kerja dan akan sentiasa disenangi oleh semua orang. Seterusnya, dengan menepati masa juga kita akan lebih sering untuk melakukan solat di awal waktu dan sebagainya. Mungkin itu sahaja sedikit perkongsian ataupun sedikit tazkirah daripada saya. Sebelum saya mengakhiri tazkirah ini, marilah sama-sama kita merenung sebuah hadis yang berkaitan dengan masa, yang bermaksud rebutlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Yang pertama, masa sihat sebelum sakit. Yang kedua, masa kaya sebelum tiba masa miskin. Yang ketiga, masa lapang sebelum tiba masa sibuk. Yang keempat, masa muda sebelum datang masa tua. Dan yang terakhir, masa hidup sebelum masa mati. Hadis riwayat Al-Hakim dan Al-Baihaqi. Mungkin setakat itu sahaja. Semoga dapat memberi manfaat kepada kita semua dalam kehidupan seharian. Kiranya ada silap dan salah, harap dimaafkan. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.